jom. Nah, peluang lah. Hujan. So, balik ke Arena Bagan and then terus pulang. Hujan. Okey, settle lah ini punya tempat short right. Dah lain-lain konon-konon sikit. So, jomlah nak balik lah. Hujan ni, so makna kata hujan ni kita relax je. Mungkin esok lah, esok pagi pergi servis. Nanti lepas servis terus apa, pergi dino lah kot, insyaAllah. Begitulah plannya. Ataupun kalau petang lagi tak hujan ke, boleh terus pergi buat servis. Alright. Dia ni laju man. Dah hujan pun laju. Tentang-tentang tayar hujan. Ini tayar tak hujan. Pesang. Tapi hujan nanti okey lah. Tak ada tension sangat. Thanks lap. Tak boleh lah fong.
sampai. Malah test lap. Apa? Sebab aku nak tengok ni. Memang betul lah kena kati form. Tank slap. Asyik baik saya betul. Asyik baik saya betul nak terangkan. Bahaya Y15 ni. Motor power, fork tak power. Tadi berderau kau hari ni, tadi tak cakap pun Adin. Tesla. Dah, fuck tak ada apa. Tak aja dia, so. Okey. Ini ialah first time Y15 saya kena tank slap. Dah lama saya tengah tank slap. Ini tank slap. Saya tengah record ni. Tengah record. Nanti kalau saya tengah long, saya dah tunduk tu rasanya. Jahanam. So sebelum dyno, aku rasa nak kena settle masalah fork tu ni. Bahaya tadi. Saya pergi lepas dyno, buat-buat lupa ingatan nak try top speed atau jahanam. So kena do something about this fork tu sebelum kita pergi dyno. So kita kena hold tu. Saya nak tengok lah. Tak cukup modal lagi ni. Tak apalah, kita tengok tu. Nak tukar upside down ke macam tu ke. Pakai macam tu syok. Ataupun tukar fork lane ke, tak sure lah. Ini dah memang teruk lah ni. Separuh jiwa aku pergi ni. Teringat tu bini kat rumah. Mak ayah kat rumah. Hati tak ada kering, haram basah. Asyik bela berada tu dengan Daniel. Cicil tidur ni. Apa tak kenal lah fork ni. Dah tiba masanya untuk kita pakai fork upside down. Ataupun fork ni kena tukar lah. Memang tak boleh pakai fork ni. Kita pakai fork jenis lain lah. Fork jenis yang sakit ada aku. Ni nampak macam relax kan. Sebenarnya adalah hati ni macam lagu tu lah ni. Saya ketakutan. Tank slap, Mat. Tank slap. Han nampak kan? Saya ke laju buat. Saya dah nampak. Dah tengok belah kiri kan. Dia tengok dia makin nampak pintu. Apa potong kan? Apa potong kan? Apa dah butuh? Apa saya bangun? Saya hang potong dia. Saya ambil hang tu. Saya slip sikit. Saya cok sikit. Nong. Saya dah fikir buat. Jangan jatuh. Itu kan. Saya tak cakap apa. Saya diam. Tapi dah hati. Lepas tu dia dah okey kan. Rekod. Tengah dah hati kan. Okey, apa-apa. Tu saya angkat tangan kat bandit. Saya angkat tangan. Saya buat gitu. Kata 16. Wow. Yalah Daniel macam kecil lah. 16 dapat. Padu mat. Kan saya kata motor saya boleh 16. Tapi dia ni kalau dia ni lagi berat dia lagi ni. Lagi ringan maksudnya. So no wonder lah 6 dengan spoket macam tu. Saya kalau dapat 6 saya kena panjang lagi. Jauh lagi perjalanan saya tu. Separuh jiwa aku pergi.
Okeylah, saya berasa video saya. I'm so speechless. Oh, dah lama tak rasa ketakutan macam ni. So, saya rasa video saya sama tekan ni kot. Apa pun, safe ride. Jangan buat macam saya buat. Tapi saya rasa saya tak buat apa lagi pun tadi. Dah thanks lah. Kita relax sekejap. Saya nak fikirkan strategi lagi untuk mungkin servis kali dengan fork ke mana nak buat apa. Sebenarnya kita tak tahu. Okeylah, jumpa bersama dulu. Assalamualaikum. Bye-bye. Okeylah, satu.